Assalamualaikum, okay, kita kembali lagi dalam another episode of my vlog. Bukan review rabat, tapi dalam vlog dalam channel aku, The Joe Zakaria yang tetap tak sabar bukan? Channel yang paling short sendiri dalam Malaysia. Okay, hari ini cerita dia, apa cerita dia? Hari ini cerita dia, aku dekat Sunway Pyramid di mana aku nak attend majlis pelancaran jersey Sabah FC Keluar Roto untuk saingan Liga Super untuk musim 2022 ni. Apa cerita dia? Wuih, kali ini Sabah Loto punya produk, aku boleh kata impresif lah. Apa yang mereka dah keluarkan, yang kalau siapa dah tengok jersey Sabah away yang mereka launch baru-baru ni, Uish, serta ada lain macam. So aku tak sabar nak tengok jersey home yang mereka nak launch hari ni. Pukul 2 mereka punya launching. Dan hari ni aku ada beberapa orang kawan yang akan join event ni. Kita ada Farah Ruslan, kita ada Acik Arena. Siapa lagi? Kita tengok lagi siapa lagi yang ada. So aku dah sampai tu, nampak Sunway Pyramid. Nampak pelu rimau, pelu singa. So sekejap lagi aku share lah apa yang terjadi, kejadian yang berlaku pada majlis pelancaran tersebut. Lepas tunggu saat. Panas cek kat luar ni. So majlis pelancaran akan buat kat Football Republic Sunway Pyramid. Sekejap, kita dah sampai kat Sunway Pyramid. Ini dia Football Republic. Dan itu Sunway Pyramid. Wih, panas tak tahan. Panas. Your country so hot man. I cannot stand lah your country. Dah sampai dah kat Football Republic cerita dia. Tapi lo ni nak kena berjemput lagi dorang ni cerita dia ni. Haa, itu dah lagi dorang. Dorang Abang Sado, seorang lagi tu Abang Tak Cukup Zat nama dia. Kita bersama dengan Farhan Ruslan. Assalamualaikum dan hai. Cik. Ya, cik. Hari ini penceritaan dia. Sekarang dah ramai tu. Tak set lagi 2:30. Tapi nak makan tak sempat lah. Melayu. Ya, saya dengar you kan. Korang nak makan? Ya. Naik luar. Tutup. Okay. Korang dah tengok kan jersey Sabah yang away kan? Dah. Tapi kat dalam tu dah ada. Dah, kita beli terus. Hari tu belanja. Wih, tunggu selekat siut. Jam tak dah? Okay. Ha? Ada event apa ni? Event MX juga. Event Dori. Hai. Dah sekolah. Dah habis. So, kita dah kat dalam Football Republic. Ini jersey Sabah away. Yang dia mana kita? 2-3 hari lepas tak? 2-2 hari lepas. Ini dia keadaan. Ini dia tengok depan-depan. Ini dia keadaan depan-depan dia. Nak tiga dia bayar. Wow. Ini ah, ini fan, ni fan. Nah, ni pay issue. So ada dua kat sini boleh nampak. Ni fan issue dan ni pay issue. Boleh nampak dulu. Tak, kain dia lain. Oh, lain. Ni a bit. Kalau tengok kat belakang pun lain, cik. Kau jersey badminton? Jersey badminton. Jersey badminton, bye. Ni yang lazy dia pakai. Macam mana, cik? Lawa. Kreatif. Tak, lawa tu yang pegang tu kat mana? Cik, jangan macam tu, cik. Budak-budak sekarang macam tu kan? Tak baik, apa-apa. Banyak-banyak patung dia boleh pegang. Haa. Dia pegang dekat tu, betul. Tak. Haa. Lain eh? Kain dia sedap kan? Serius, sumpah tak ada cerit. Okay, ini dia kawasan. Aku tak tahu dengar tak dengar suara ni. Sebab sound dia kuat kan? Jadi the event untuk apa ni, untuk perasmian jersey Sabah yang dibuat di di Football Republic. So inilah antara aktiviti-aktiviti yang ada untuk mengisi masa sebelum majlis pelancaran. So kalau hampa tengok dekat skrin tu, kau tak dengar lah. Kalau aku tengok kat skrin tu, kat skrin depan tu adalah majlis pelancaran dekat Sabah. Mereka live telecast daripada Sabah untuk share dengan orang kat sini. 1, 2, 3, 4, 5. Sekarang semua kerukuk di. Okay, siapa nak challenge? Nak menang voucher lah RM 30. So far, baju dah pegang untuk away. Apa bang? Untuk cuma dapat voucher.
dia terlalu terlalu jahat untuk tak beli. Terlalu jahat untuk tak beli ya. Dia tak macam malam ah. Malam. Oh, wow wow wow. Malam tak beli pun tak apa. Malam tak. Serius ya, semalam punya cerita. Ingatkan mimpi wei. Alright, siapa lagi nak bangun-bangun juga? Dari tengok ya Allah, bukan mimpi. Tak tahu. Tapi tetap ngeri. Benda tu memang betul. Tu kalau mimpi tu, mati dalam mimpi. Terkejut. Tapi boleh cakap Lotto improve banyak daripada season pas. Dia improve banyak. Sebab kalau kita tengok selalu kita dah tengok dia baju selalu komen dekat lengan tu masih sama macam season ni lain lah. Dah tak ada. Dah tak ada Lotto yang season lepas tu kita tak nampak. Tapi penceritaan untuk lengan tu panjang tak sebenarnya. Dia orang boleh dikatakan Lotto fight untuk dapatkan benda tu. Lotto, dengan Lotto Itali. Lotto insaf lah benda tu. Lepas kena basuh hancur. Tapi one thing lah, one thing yang best je, walaupun dia brand international tapi dia willing to listen to the fans lah. Itu yang best lah. Bukan nak Lotto tapi ini reality lah. Dia kan? Tak semestinya tim kau gempak. Kau boleh buat sesuatu. Yang penting brand tu nak dengar pendapat. Yeah. Betul. Ini lala isyak sendiri. Betul. Yang penting jersey bukan player, fans. So dekat Sabah dah sampai dah lah dia punya apa ni, dia punya VIP. So maka akan bermulalah majlis pelancaran JC Sabah Home untuk 2022. Jalan ni kita ada dari Sabah, Ketua Menteri Sabah itu berbahagia dan Dato' Dr. akan merasmikan majlis ni, merasmikan JC Sabah. So siapa yang tak kenal Ketua Menteri Sabah ni rupa yang berbahagia, Saudara Khairul. Dah ada nak launch lah, dah nak launch lah. Semua orang tak sabar lah ni, tunggu launching ke. So kat sini antara tetamu-tamu yang jemput untuk launch. So atas tu lagi apa tamu yang nampak, kat Sabah punya launching, kat bawah kat sini punya launching. Boleh penat Sabah FC untuk musim 5 4 3 2 1. Tunggu video dulu lah. Teknologi tinggi weh, pakai skin tangan. So, maka itulah dia JC Home Sabah yang menjemahkan My Skin warna merah dengan putih. Sekejap lagi kita tengok lebih dekat lagi lah. Jadi kita cerita pasal launching dia tu. So, selamat dah beri launching. Ini dia JC Sabah untuk 2022. Nampak fan Sabah. Fanatik tak fanatik. Benda dah luar berebut. Oi. Berebut. Okay, pelancaran dah settle. Lepas ni aku bersama dengan salah seorang fans Tega lah. Tengok daripada cara pemakaian brother ni, aku respect lah. Ini bukan tipikal resah untuk seorang peminat JC. Ini memang ada style punya orang lah. Okay bang, macam mana JC baru Sabah? Okay, pasal dia Lotto ni senang tak dapat lah di mana-mana. Way home boleh sebab Alexander ke juga boleh dapat lah. Sebelum ni JC sebelum ni ke Reno memang susah sebab fun untuk way kami ada di penanjungan susah nak dapat, kena beli 2-3 kali saya tak mampu. Faham. Kalau di sini Alexander ni Lotto ok, saya semua ada lebih senang lebih try. Faham. Kuat hati lah. Ok, kalau compare Lotto last season dengan Lotto this season, apa rasa ada perbezaan tak? Daripada jersey corak memang ada beza lah. Okay, lah tu. Memang beli jugalah. Orang setiap orang Sabah tahun-tahun
Sampai cakap lah, bukan cakap bohong kan. Ha, memang Malay, kita orang Malay. Kita memang beli yang play issue lah. Tapi yang penting bang, mesti original. Mesti original, itu yang penting. Sokong liga kita. Betul. Bukan liga EPL. Kalau bukan kita, siapa lagi? Betul. Okay, thank you bang. Thank you so much. Okay, hari ni hampa bernasib baik. Bernasib baik, hampa beruntung gila sebab hampa boleh dapat dengan orang kuat di belakang lotu, iaitu ini dah. Cik Mira kita. Saya sebagai head of brand and also merchandise untuk lotu. Okay. So, inilah penggerak lotu kat Malaysia. Lotu Malaysia. So, congratulations untuk JC Sabah season ni. Memang beyond my expectation. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampai kita dapat duduk complimentary yang bagus, yang banyak pada fan. Betul. Especially kolektor-kolektor JC ni lah. Yes. Itu yang nak, sebab sebelum ni dah boleh kata dua musim Lotto Pegang Kedah dan Sabah. Betul. Template sama. Betul. Eh, tapi kali ni Lotto datang balik dengan template lain, dengan kelainan yang sangat-sangat lain lah. Boleh dikatakan every JC so far, home dengan away, each JC ada kelainan masing-masing. Betul. Dia ada identiti masing-masing. Ada identiti dia. Ada identiti dia. So, by mean, apa yang fans cakap selama ni, apa yang fans nak selama ni, Lotto ni betul lah. Betul. Kita dengar. Kita baca semua komen-komen tu. So, kalau ada bad impression pun tak apa. Kita dengar dan kita cuba untuk improve. Kita cuba untuk fulfill lah apa keperluan-keperluan yang kita boleh improvise lah. Faham. Bapak, congratulations event ini. Semoga Lotto bertambah-tambah boom lagi banyak. Thank you for your support. Thank you. Alright, bye. Jun. Okay, lagi sekali yang puan beruntung sebab hari ni orang-orang besar, orang-orang yang bekerja, yang menguatkan, yang menjalankan Lotto ada dekat sini. Nak sembang apa, so kita bersama dengan Izrin. Sebagai head of marketing untuk Lotto Malaysia. Okay. Right. So, apa yang membuatkan lawa sangat di film ni? Dia, kita nak kata lawa ni very subjective. Okay. Lawa. Ini, kalau kita nak kata pasal impact pada material, pada teknologi kan. Untuk film Malaysia, I think this is very new. Alright. Very new, bila orang tengok pun di jauh dia macam nampak very plain kan, tapi you kena datang, you kena rasa baru you tahu the value of the jersey. Betul, setuju, kan? Setuju. Sekarang ni kita rasa Malaysia punya football scene dah kena step up. Betul. Untuk pemain dah bagus, management tu makin bagus, semua dah jadi club jersey kan. Untuk kita as a sponsor pun kena improve quality. Faham. Quality baju, material semua untuk fan lah. So fan membeli rasa macam, you know, valuable. Ya. Right. Something yang kena ada. Betul. Untuk season ni, yes. Setakat ni so far, apa yang dikeluarkan Lotto untuk Sabah, wajib dapat. Memang kena wajib dapat. This is my personal opinion. Previous one agak sama, tapi this one is very different. Cun lah. Very very different dengan filosofi yang diorang terapkan dengan this one, my skin. Yeah. Kan? This is diorang pakai filosofi my skin for the away is swell. Swell. Kan? Kena tengok dia punya playback. Yes. What is all about, what is my skin is all about. Betul. Aku rasa the concept dengan payan tu memang sampai lah. Great. So the JC and the philosophy complement each other, and even the detailing on the JC itself pun memang respect lah. True. Aku rasa macam we're very happy lah as a team. Kita happy, kita tengok crowd datang hari ni happy lah. Tengok JC ni kita rasa macam very plain, but then dia tengok dia macam shock lah. And then especially when JC ni bila korang pakai sebelum, then you can see the detailing. Okay. That is the sweet part lah. Yes, I think I know which part. Tapi nanti kita simpan lah review tu. Kita simpan. Okay, Izrin, thank you so much. Congratulations for this event. Congratulations for the new JC. Alright. Habis dah majlis pelancaran JC Sabah FC untuk 2022 daripada Lotto. So itulah, daripada siang atau malam baru habis, baru keluar daripada FR ni, Football Republic. So itu saja kan, aku harap hampa sama-sama support JC Sabah, especially orang Sabah lah. Apa yang aku boleh kata, Sabah
season ni, Lotto season ni dah buat banyak pembaharuan yang aku rasa wish memang sempoi lah. Dan tunggulah review aku nanti, insyaAllah. Terima kasih kepada Lotto, terima kasih kepada Sabah, terima kasih kepada FR, terima kasih kepada kawan-kawan yang main. So kita jumpa dalam next video, geng. Assalamualaikum.